الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Telah berkata Imamul Allamah Abu Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Untuk dapat berkhalwat dengan tepat, seseorang hendaklah mempunyai pengetahuan agama untuk memantapkan tauhidnya, yakni keyakinannya akan keesaan Allah Ta'ala, supaya syaitan tidak menggodanya dengan bisikan-bisikannya. Dia juga harus mempunyai pengetahuan yang dia perolehi dari syariat tentang kewajibannya, supaya segala urusannya berada di atas dasar yang kukuh. Sesungguhnya uzlah adalah menjauhi sifat-sifat yang tercela dan bertujuan mengubah sifat-sifat tersebut, bukan untuk menciptakan jarak yang sejauh-jauhnya dari sesuatu tempat. Itulah sebabnya mengapa lahir pertanyaan, siapakah orang arif itu? Mereka menjawab, orang yang dekat, dan pada saat yang sama dia adalah orang yang jauh. Artinya, bersama dengan sesama manusia secara lahiriah dan berada jauh dari mereka secara batiniyah. Saya mendengar Syekh Abu Ali Daqqaq memberikan anjuran demikian: pakailah bersama sesama manusia apa yang mereka pakai, dan makanlah apa yang mereka makan, tetapi berpisahlah dari mereka secara batiniyah. Saya juga mendengar dia mengkhabarkan, seorang datang kepada saya dan berkata, saya dari tempat yang sangat jauh berkunjung kepada anda. Selanjutnya saya mengatakan, masalah ini, yakni mendapatkan pengetahuan tentang Tuhan, tidak bersangkut paut dengan jauhnya jarak yang ditempuh. Berpisahlah dari diri anda sendiri dalam satu langkah sahaja, dan anda pasti mencapai tujuan anda. Yahya mengkhabarkan bahawa Abu Yazid mengatakan, saya melihat Tuhan dalam mimpi saya. Lalu saya bertanya, bagaimana aku hendak bertemu denganmu? Tuhan menjawab, tinggalkan dirimu dan datanglah. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita telah jelaskan tentang khalwat atau disebut uzlah. Uzlah yakni mengasingkan diri kita daripada manusia, supaya kejahatan kita tidak mengenai mereka, ataupun kita bimbang lemahnya kita, daifnya kita, naifnya kita, yang mungkin kita tidak mampu untuk mengawal diri kita, sehingga mendatangkan mudarat akan keadaan manusia sekeliling kita. Kerana kita dituntut oleh Islam untuk mencari kawan-kawan yang soleh dan menjauhi orang-orang yang taleh. Sebagaimana Nabi SAW memberi perbandingan, kawan yang baik itu seperti penjual minyak wangi. Sama ada kita mendapat sedikit bahagiannya, atau kita membelinya, atau tetap kita berbau wangi di sisinya. Manakala kawan yang tidak baik seperti penempa besi, yang mungkin kita terkena api
disebabkan pekerjaannya, atau berbau busuk kerana bersama dengannya. Bimbang lemahnya benteng diri kita, maka kita beruzlah bagi mencapai kemuliaan, bagi mengenal diri kita, bagi mendekatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi sebelum kita membicarakan tentang uzlah, ada syarat-syaratnya. Syarat bagi uzlah. Yang pertama ialah kukuh tauhidnya. Orang ni mesti kukuh tauhid. Kerana apa? Syaitan pertama-tama akan kacau kita dalam bab tauhid. Keyakinan kita pada Allah. Dia akan membisikkan perkataan-perkataan yang meragukan. Sehingga sampai satu peringkat, kita tidak mengenal Allah. Atau kita tidak memberikan hak Allah. Atau kita tidak beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Atau sampai satu peringkat, kita tidak nampak Allah. Cuma nampak kemuliaan kita, kehebatan kita. Macam dululah kita dengar orang bertapa. Istilah bertapa makna macam uzlah lah. Tetapi bertapa dalam masyarakat Melayu kita, ataupun masyarakat umumnya, ialah untuk mendapat kekuatan diri supaya lebih pada orang lain. Biar gagah. Ada ilmu batin, ada ilmu kebal, sehingga mampu mendapat sesuatu yang ajaib. Maka selepas itu dia akan berbangga dengan orang. Dia tak pernah kenal Tuhan dalam betapa. Tetapi bila sebut uzlah, ialah satu peringkat pertama untuk kenal diri kita sendiri. Seorang yang lemah, seorang yang punya sifat-sifat yang tidak baik, seorang yang banyak melakukan perkara yang salah, yang silap. Kenal diri. Bermula daripada tangga kenal diri, kita kenal Tuhan kita. Dan bila kita kenal Tuhan kita, lalu kita kenal kecuaian kita. Dan kita kenal sifat Allah yang pemurah. Dan kita tahu tanggungjawab yang perlu kita lakukan. Akhirnya kita keluar daripada uzlah dengan merendah diri. Bukan cari benda istimewa untuk dibanggakan pada khalayak ramai, tetapi untuk merendah diri kita di hadapan Allah Ta'ala. Maka jadilah kita orang yang berjalan atas muka bumi Allah, yang disebut oleh Allah Ta'ala, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Menjadi hamba-hamba Allah yang berjalan atas muka bumi dengan sifat rendah diri. Maka ini tujuan uzlah. Tapi uzlah macam sebagaimana disebut oleh ulama, mestilah ada ilmu tauhid dulu. Biar jelas ilmu-ilmu ketuhanan. Dan sesudah itu ialah ilmu syariat. Kerana sepanjang beruzlah, dia akan melakukan syariat. Sembahyangnya, puasanya, menjaga kebersihan dirinya, hukum hakam bersucinya. Maka seorang yang tidak tahu hukum syariat, bagaimana mungkin dia beruzlah? Dia akan melakukan kerosakan, sedangkan menuntut ilmu itu wajib. Bagi orang Islam, menuntut ilmu wajib. Tiba-tiba dia beruzlah dan kadang dia tak ada ilmu. Bila dalam kadang dia tidak ada ilmu, macam mana dia nak sembahyang dengan betul? Akhirnya dibimbangi sebagaimana Allah sebut. Amilatun nasibah, beribadat tapi tak dapat apa-apa. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka mereka telah melakukan yang terbaik. Mereka menyangka mereka memperbaiki diri. Imam Syafi'i berkata, wa hadza jahulun fa kaifa zu jahli yasluhu. Ini orang jahil, macam mana orang jahil boleh baiki diri sendiri? Syarat bagi uzlah, dia kena tahu ilmu syariat. Syariat yang ditahu menyebabkan dia tahu hukum hakam, makan minumnya, ibadatnya, bab bersucinya. Ini syarat asas yang disebut oleh para ulama. Namun di sana ada syarat-syarat yang lain bagi orang yang beruzlah. Di antaranya ialah dia tidak mengabaikan tanggungjawab utama dia. Kalau dia suami nak uzlah, habis isteri siapa nak tanggung? Kata Nabi SAW, kafa bil mar'i isman an yudayya' man yakutuh. Cukuplah seorang itu berdosa bila dia mengabaikan orang yang menjadi kewajibannya memberi nafkah. Isterinya, anak-anaknya. Atau dia ada tanggungjawab menjaga ibunya. Sebab itu Uwais Al-Qarni dia jaga mak dia. Tanggungjawab dia. Ada ulama
sampai dia tak pergi haji. Bukan kata uzlah, haji pun tak pergi, demi untuk menjaga ibunya. Kan itu kewajiban dia. Hatta Nabi SAW tidak mengizinkan seorang berperang kalau masih ada ibu untuk dijaga. Sehingga Rasulullah berkata pada seorang sahabat, "Ahayyun walidat?" Apakah ibu bapa kamu masih hidup? Jawab lelaki ni, ya. Maka jawab Nabi SAW, "Fafihi ma fajahid." Baik, kamu berjuanglah untuk jaga dua ibu bapa kamu. Jadi syarat uzlah yang ketiga ialah memastikan tiada tanggungjawab yang tertunda. Dia menjalankan tanggungjawab. Maka ini syarat-syarat asas bagi uzlah. Dan kalau kita menyebut tentang uzlah, sebenarnya uzlah ini ada hakikat. Yang uzlah ada satu gambaran uzlah tadi ialah kita jauhkan daripada manusia. Itu gambaran. Tapi hakikat uzlah, kerana sampai masa kita mesti bersama dengan manusia. Tak mungkin kita uzlah sampai mati. Kita akan bersama dengan manusia di dalam kehidupan kita, kerana hidup kita perlukan manusia dan manusia perlukan kita. Tetapi buah daripada uzlah itu menunjukkan kita tidak bergantung pada manusia. Dan kita tidak terpengaruh dengan perangai mereka. Bahkan kita boleh beri manfaat kepada mereka dengan baik. Walau kita memakai pakaian seperti mereka, makan sebagaimana makanan mereka, minum sebagaimana minuman mereka, tapi kita tidak berakhlak seperti mereka. Sebab itu bila Nabi SAW menyebut tentang orang yang berhijrah, wal muhajiru man hajarallahu man hajara ma nahallahu anhu. Baik, kita kalau sebut hijrah, apa itu hijrah? Dia ada gambaran hijrah, maknanya berpindah dari Mekah pergi ke Madinah. Sebagaimana saya sebut uzlah, dia ada gambaran. Uzlah maknanya jauh daripada orang. Itu gambaran. Hakikatnya apa hakikat? Hakikat hijrah ialah meninggalkan apa yang Allah larang. Nabi kata, wal muhajir man hajara ma nahallahu an. Orang berhijrah yang sebenar, dia tinggal apa yang Allah larang. Sama juga uzlah. Ada gambaran uzlah, kita jauh kepada manusia. Tapi hakikat uzlah sebenar ialah waktu mana kita bersama dengan dia, kita mungkin makan macam dia, minum macam dia, berpakaian dia, tapi akhlak kita tak macam dia. Perangai kita tak macam dia. Pergantungan kita tak macam dia. Tawakal kita tak macam dia. Kita bertawakal sebenar-benar dengan Allah. Kita bergantung sebenar-benar dengan Allah. Kita merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini yang disebut sebagai hakikat uzlah. Sebab itu bila ditanya siapakah orang yang arif sebenar? Sebab bila kita sebut uzlah, dia sampai peringkat untuk menjadi orang yang arif. Apa maksud arif? Yang kita sebut sang arif yang arif. Dalam sufi bila sebut arif, pertama dia akan kenal diri dia. Bila dia kenal diri dia, dia tak pernah puji diri dia. Yang kedua, dia akan kenal manusia. Bila dia kenal manusia, dia tak akan bergantung dengan manusia. Yang ketiga ialah dia kenal Tuhannya. Bila mana dia kenal Tuhannya, seluruh masa, seluruh nafas dia untuk Allah. Seluruh kehidupannya untuk Allah. Dan ini ikrar yang Allah ajar dalam Quran. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sembahyangku, ibadatku, hidupku, matiku, Tuhan sekalian alam. Dan inilah Allah Ta'ala maksudkan. Idh qala lahu rabbu aslim. Qala aslamtu li rabbil alamin. Ketika mana Allah berfirman kepada Ibrahim, wahai Ibrahim, tunduklah, Islamlah. Lalu kata Ibrahim, aku tundukkan diriku sepenuhnya pada Tuhan sekalian alam. Dan inilah yang dimaksudkan oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu pada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan mati melainkan kamu tunduk sepenuhnya kepada Allah, yakni Islam. Kan Islam maknanya ialah al-idh'an, tunduk, al-inqiyad, patuh li awamirillah, pada semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu itu orang yang arif tidak akan bertanya kenapa. Kenapa Allah wajibkan kita yang ni? Kenapa Allah suruh kita yang ni? Dia tak ada istilah kenapa dengan Allah. Dan dia juga tidak ada istilah bagaimana. Macam mana saya nak sembahyang? Bagaimana saya nak buat? Tak ada istilah bagaimana. Kerana dia sudah mengetahui bagaimana caranya. Dia seorang pekerja yang mahir. Bila toke dia kata, mak pergi angkat barang ujung tu.
barang tu ternyata berat. Mak yang arif ni, yang kena atau care dia tak akan tanya, bos, kenapa? Dia tak kata, bos, bagaimana cara? Tak ada. Dia pergi, maka dia dah tahu macam mana nak angkat. Walau berat, dia tahu nak buat apa. Tak perlu dia ajar. Maka seorang yang arif, dia tak akan tanya pada hukum syariat Allah, kenapa. Dan dia juga tak tanya bagaimana. Sebab dia tahu, ini arif. Maka orang arif billah ialah kemuncak natijah kepada orang sufi. Maka orang sufi, bila sampai satu peringkat, dia akan disebut arif billah. Sebab itu dalam definisi wali Allah, siapa wali Allah? Al-arifu billah, al-muwazibu ala ta'atihi, al-mustanibu an-nawahihi. Wali itu ialah yang kena Allah, arif billah. Yang kedua, al-muwazibu ala ta'atihi, yang sentiasa berterusan mentaatinya. Yang ketiga, al-mustanib, yang menjauhi segala yang Allah larang, segala yang Allah Ta'ala cegah. Ini ada 3. Dia arif billah, kena Allah. Kemudian dia sibuk dalam ketaatan, dia menjauhi segala larangan Allah SWT. Maka ini definisi wali. Baik, kembali kepada apa yang kita sebut arif. Siapa orang arif itu? Maka jawab ulama, orang arif yang sebenar ialah orang yang dekat, dalam masa yang sama dia jauh. Dekat tapi jauh. Macam pening pula Ustaz. Ianya dekat tapi jauh. Maksudnya tuan-tuan sekalian, dia dekat dengan manusia. Zahir bercampur dengan kita. Dia mungkin suami, dia mungkin isteri, dia mungkin anak, dia mungkin rakyat, dia mungkin pemimpin, dia mungkin penjual, dia mungkin pembeli, customer kita. Bergaul macam biasa. Dekat dengan manusia, nampak zahirnya. Tetapi dia jauh secara batinnya. Maksud jauh secara batin dengan manusia, dia tak bergantung dengan orang. Dia tak hidup dengan pujian orang. Dia tak mati dengan kejian orang. Maksudnya tuan-tuan, manusia tak pengaruhi dia. Dia telah dipengaruhi oleh hukum syariat. Hukum syariat. Memanglah duduk dengan orang. Dia sebagai suami, duduk dengan isteri dia. Tetapi dia pegang syariat. Maka dia menyuruh isterinya untuk mentaati Allah. Dia mencegah isterinya daripada buat jahat, daripada buat perkara mungkar. Dia mendidik isterinya untuk dekat diri pada Allah. Kalau dia seorang anak, maka dia nasihati ayahnya. Dia menjadi anak yang taat, anak yang patuh kerana Allah. Dekatnya dengan manusia hanya sebagai satu kehidupan yang normal, tetapi hakikat dirinya ialah dia tak bergantung dengan makhluk, jauh daripada makhluk. Orang macam ni tuan-tuan, dia kuat. Dia tidak tertipu dengan pujian, tidak terjatuh dengan kejian. Orang puji, dia tak tertipu. Dia tahu siapa dia. Kalau orang keji, dia tak akan jatuh bila orang kutuk dia. Kalau orang tak beri balasan, dia pun tak harapkan balasan. Wa ma ajriya illa 'ala Allah. Aku tak minta balasan melainkan di sisi Allah. Bahkan kalau orang tak terima kasih, dia pun tak rasa apa. Kerana Allah menyebut sifat mereka, la nuridu minkum jaza'an wala syukura, inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira. Kami tidak pernah mencari sebarang balasan di sisi manusia, tidak juga ucapan terima kasih, kerana kami takut pada hari kiamat kelak, wajah-wajah yang gelisah, wajah-wajah yang bimbang. Kami takut hari itu. Tentu inilah dia orang arif billah. Sebab itu bila Syekh Abu Ali Daqqaq, bila dia menyebut tentang orang arif billah dan hakikat uzlah, dia kata bergaulah dengan orang secara zahir, tapi berpisahlah secara batin. Tentang macam mana kita nak bergaul secara zahir, berpisah secara batin. Maknanya bila kita tahu hak Allah, maka kita boleh bergaul dengan semua manusia. Bila kita kenal diri kita, maka kita boleh bergaul dengan semua orang. Kita kenal. Tuan-tuan, kita macam berenang kat laut atau berenang kat sungai. Walaupun kita dekat dengan sungai, dekat dengan laut, tapi kita tahu kita perlu pandai berenang di sini. Tidak kita karam dan kita lemas. Dan kita tahu bahaya laut. Kita tahu bahaya sungai. Di sebalik kita mandi, kita nyaman berada dalam air, tapi kita tahu bahayanya. Kita tahu tempoh waktu kita perlu berada di sini dan nanti kita mesti keluar. Artinya tuan-tuan sekalian, kita amat mengenali perangai manusia. Maka ketika itu sila bergaul dan kita tak akan rosak. Nabi SAW
Peringkat pertama, khalwat, uzlah. Tetapi peringkat yang seterusnya, Nabi duduk dengan manusia. Dan manusia tidak menjejaskan Nabi SAW. Bukan manusia yang mendapat ilham untuk mencontohi baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka inilah dia natijah pada uzlah. Bila Yahya bin Mu'az, dia cerita tentang Abu Yazid Al-Bistami. Abu Yazid kata, aku tengok Allah dalam mimpi. Dan Allah berfirman kepadaku, tinggalkan dirimu dan datanglah. Baik tuan-tuan sekalian, persoalan yang dibahaskan oleh ulama, mimpi jumpa Allah. Kita tahu tentang mimpi jumpa orang soleh. Dan kita tahu tentang hakikat mimpi. Maksudnya kalau kita bahaskan tentang mimpi dalam Islam, Nabi SAW menyebut bahawa mimpi itu ada 3. Mimpi yang datang dari Allah, mimpi yang datang dari syaitan, dan mimpi yang datang daripada mainan jiwa kita. Macam mana kita nak kenal? Bila mimpi-mimpi tadi menjadikan kita memikirkan hubungan kita dengan Allah, maka itulah mimpi dari Allah. Kalau mimpi-mimpi tadi kita memikirkan hubungan dengan manusia, maka itu adalah mimpi permainan tidur kita ataupun perasaan kita. Kalau kita mimpi yang menakutkan, membimbangkan, maka itu mimpi daripada syaitan. Kerana tujuan mimpi menjadikan kita berduka cita. Artinya kita nak faham bagaimana 3 kaitan mimpi yang disebut oleh Nabi SAW. Dari Allah, dari syaitan, daripada diri kita sendiri. Kalau daripada Allah, kita akan fikir bagaimana nak dekat dengan Allah. Maka itu mimpi dari Allah. Alamat-alamat menjadikan kita nak hampir dengan Allah. Saat saya mimpi mati, saya apa maksudnya? Maka seorang yang ingat mati yang disebut oleh Nabi SAW, akthiru min zikri hazimil ladzat, banyakkan ingat mati. Bahkan Nabi kata al-kayyis, orang yang bijak yang ingat mati. Jadi seorang mimpi mati bermakna orang tu nak baik agama dia, sehingga dia boleh ingat mati sampai dalam mimpi. Artinya dia akan menghampiri kepada pembaikan agama. Sebab itu kalau kita baca takbir mimpi, seorang yang mimpi bukan sekadar ingat mati, dia mimpi mati kemudian hidup balik, maka itu tanda dia akan melakukan amal soleh lebih baik daripada sebelumnya. Sebab apa? Berdasarkan firman Allah. Kerana semua orang bila nak mati ataupun orang mati, dia minta hidup balik. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Ya Allah, boleh tak aku hidup balik untuk aku lakukan amal soleh. Ulama gunakan ayat ini sebagai bukti seorang yang mimpi mati kemudian hidup balik, maknanya nak baik agama dia, nak bagus agama. Jadi mimpi daripada syaitan ialah mimpi yang menduka citakan. Liyahzunal ladzina amanu wa laysa bidarrihim syai'a. Dan syaitan kerjanya, kata Allah, menjadikan kita berduka cita, dan dia tak akan beri mudarat pada kita. Tetapi mimpi yang datang dari syaitan yang membimbangkan kita, menakutkan kita, menduka citakan kita, ini dari syaitan. Kaedah mimpi dari syaitan, bagaimana kita nak menanganinya? Pertama, jangan cerita ke orang. Itu pertama. Atau lebih tepat, jangan cerita sembarangan orang. Tak boleh sembarangan orang tahu cerita tu. Yang tahu ni biar orang alim, orang baik-baik. Dan bila mana mimpi itu dari syaitan, maka berta'awuz. Sebut a'uzubillahi minasyaitanir rajim. Bila mimpi itu dari syaitan, kita diajar ketika bangun tidur, meludah sebelah kiri, berta'awuz dan berpindah tempat tidur atau cara tidur. Maka ia tidak akan memberi mudarat kepada kita. Esok kita bangun, jangan cerita ke orang. Macam mana pula mimpi yang berkait dengan mainan tidur? Bila kita fikirkan sesuatu, maka dia datang dari mimpi. Itu mimpi daripada diri kita. Tak dipikir sangat nak makan durian musangking, akhirnya mimpi makan durian musangking. Maka itu tanda apa? Itu mainan tidur yang kita fikir tadi. Kita takut sangat, kena kejar di polis tadi, terbawa dalam mimpi. Itu mainan tidur kita. Tadi kena kejar di ayam Belanda. Ayam Belanda kejar kita. Sampai termimpi-mimpi ayam Belanda tu jadi dinosaur, kejar kita. Itu mainan. Ia berlaku pada anak-anak kita. Anak-anak kita ni tuan-tuan, dia obses ataupun obses. Dia macam teringat banyak benda. Akhirnya dia pun mimpi. Jumpa benda tu, jumpa benda ni. Kebanyakan anak-anak mimpi daripada mainan tidur. Dan kebanyakan orang macam kita, mimpi daripada syaitan atau mimpi daripada Allah Ta'ala. Baik, itu umum mimpi. Ceritanya mimpi jumpa Allah. Boleh tak mimpi jumpa Allah?
Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam syarah Sahih Muslim, kata Qadhi Iyad bahawa ittafaqal ulama ala jawazi ru'yatillahi ta'ala fil manam wa sihhatiha. Ittifaq, sepakat ulama bahawa harus mimpi jumpa Allah dan benar mimpi itu. Baik, bagaimana mimpi jumpa Allah? Kita sepakat bahawa tidak ada orang yang melihat Allah atas muka bumi ini secara jaga, melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pun atas khilaf para ulama, apakah Rasulullah SAW melihat Allah Ta'ala atau melihat nur Allah Ta'ala. Tetapi melihat Allah dalam mimpi ini harus. Bahkan banyak berlaku kepada para alim ulama. Tapi bagaimana seorang itu mimpi jumpa Allah? Pertama, ingat kaedah laisa kamitslihi syai', Allah tak sama dengan makhluk. Maka seorang akan mimpi bertemu Allah dengan kaifiat yang tak akan sama dengan makhluk. Yang kedua, ialah seorang akan bermimpi bertemu Allah mengikut keadaan dirinya. Kalau dirinya soleh, dirinya bertakwa, maka dia akan jumpa dengan keadaan yang lebih hampir. Kalau dia ni orang baik juga, alim juga, tapi taklah level tinggi sangat, mengikut keadaan dia, lemah iman dia, kurang dirinya, akan mempengaruhi cara dia bertemu Allah. Tapi kaedah yang disepakati oleh ulama, laisa kamitslihi syai', Allah tak akan menyamai sesuatu. Maka kita tak akan tengoklah satu zat Allah yang sama makhluk, tidak mungkin, mustahil bagi Allah. Baik, ini tentang mimpi jumpa Allah. Namun kalau ada orang kata saya mimpi jumpa Allah, maka apakah kita percaya bulat-bulat? Jawapannya tak. Kita tengok orang. Kalau orang tu jenis, kita katakan ghair mustaqimi dinihi, agama pun tak apa betul, kita tak akan percaya. Tapi kalau dia orang alim, orang soleh, dia kata dia mendakwa, ya kita percaya kerana kesolehannya. Jadi orang yang menghikayatkan mimpi pada Allah, kita akan tengok siapa dia. Kalau orang yang tidak istiqamah dalam agama, kita tak percaya. Dan kita nak tahu, kita tanya macam mana mimpi jumpa Allah, dia pun cerita, yelah dia duduk sebelah aku. Kita kata ni bohong, kerana Allah tidak menyerupai makhluk. Maka di situ jelas tentang mimpi jumpa Allah. Baik, bila Allah Ta'ala berfirman padanya, tinggalkan dirimu dan datang. Baik, kita sebut uzlah secara umum ialah meninggalkan manusia. Tetapi sampai peringkat kita kena tinggal diri kita. Macam mana pula tinggal diri kita? Macam mana saat saya nak berpisah? Yang ni tinggalkan kebiasaan kita. Kebiasaan kita apa tuan-tuan? Kebiasaan kita suka makan, suka minum, suka tidur, suka dipuji, pemarah, wasangka buruk pada orang, wasangka buruk pada Tuhan. Itulah antara sifat kita, tinggal yang tu. Maknanya, bila mana seorang benar-benar beruzlah, dia bukan sekadar meninggalkan orang ramai, dia meninggalkan diri dia sendiri. Yakni kebiasaan dia. Tuan-tuan, kita tengok kebiasaan kita apa? Lemah. Buang lemah. Malas. Buang malas. Kebiasaan kita apa? Cepat bosan. Buang bosan. Kita lihat dalam pencarian kita untuk dekat dengan Allah, yang menghalang kita dekat dengan Allah ialah kebiasaan kita. Kebiasaan kita kalau nak baca Quran 5 helai je. Kalau lebih je ngantuk. Maka buang kebiasaan sehingga kita boleh membacanya tanpa henti. Kebiasaan kita tuan-tuan, kalau kita berzikir, sikit-sikit bolehlah, lama-lama kering lidah. Lidah kering ni. Tak boleh nak sebut. Buang kebiasaan itu. Kebiasaan kita tengah ibadat, teringat dunia. Baru zikir-zikir teringat mi goreng semalam ada kat dapur. Makan sedap. Lah tengah zikir ni. Subhanallah, subhanallah. Teringat mi goreng. Teringat kopok lekor semalam. Bangun, makan. Itu kebiasaan. Jadi orang yang beruzlah ni tuan-tuan, mula-mula dia tinggal manusia. Kemudian ditinggal dirinya. Lalu dia nampak apa? Dia nampak akan hak Allah untuk ditunaikan. Sebab itu tuan-tuan, kita sebenarnya dalam mujahadah, yang kita bincang tu mujahadah, nak buang sifat-sifat kebiasaan kita yang menjarakkan kita dengan Allah. Tuan-tuan tengok, setiap hari bila kita solat, lihat sifat kita. Masa dalam solat tu lah nak termenung, nak berkhayal, nak ingat benda tu, nak ingat benda ni. Waktu kita baca Quran, waktu baca Quran tu lah hadir banyak kerja.
teringat sirang pokok lah, teringat pinggang mangkuk tak basuh lagi. Waktu baca Quran lah, Allah teringat pula beg tangan semalam letak kat mana. Tengah baca Quran, teringat benda tu, teringat benda ni. Rasa nak makan roti canai pula pagi ni. Waktu baca Quran, waktu semayang, waktu ibadat, dia teringat dunia. Itu kebiasaan kita. Satu tuan-tuan bukan senang nak buang kebiasaan tu. Waktu kita menuntut ilmu. Waktu menuntut ilmu lah, rasa kita nak buat benda lain pula. Tak tahu ni waktu menuntut ilmu. Rasa nak loki jet lah. Loki jet. Tiba-tiba jadi pelukis. Atas setengah orang tu, kadang-kadang, masa menuntut ilmu tu, dia kutip sampah. Kutip sampah. Dia jadi sibuk dia. Tuan-tuan buang kebiasaan. Kita nak, waktu mana kita berusaha mendekatkan diri pada Allah, semua kebiasaan-kebiasaan yang menghalang kesempurnaan ibadat, kekhusyukan ibadat, kemanisan ibadat, semua kita nak buang, maka inilah natijah uzlah. Sebab tu tuan-tuan, kita kalau faham makna uzlah sebenar, bukan uzlah ni betapa. Uzlah sebenar-benar nak buang semua sifat-sifat yang menjarakkan kita dengan Allah. Yang menjarakkan kita dengan Allah. Ini hakikat uzlah. Habis yang duk jauh dari orang tu, buat benda tu, buat benda, itu satu prosesnya. Prosesnya. Kalau sekiranya proses perlu berlaku mukaddimahnya begitu, ya. Tetapi kalau seorang mampu dengan keadaan bercampur dengan manusia, maka dia boleh buang sifat-sifat kebiasaannya, maka dia telah mendapat kekuatan, kemuliaan, kemudahan yang Allah Ta'ala mudahkan padanya. Yang Allah berfirman, summa atba'ahu sababa. Lalu Allah mudahkan segala sebab. Ada orang tuan-tuan, dia nak dekat dengan Allah, Allah mudahkan sebab. Ada orang dia nak dekat dengan Allah, Allah jadikan sebabnya seperti gunung, dia kena daki, kena panjat. Ada orang Allah lapangkan sebab dia. Dia dah dekat dengan orang alim, orang soleh, dia dah kenal tok guru, dia dah terbiasa dengan sifat rajin dan sebagainya, maka terbentang luas jalannya menuju Allah. Apapun tuan-tuan, kesungguhan kita itu penting. Kesungguhan yang menjadikan kita akan terus berada pada jalan mendekatkan diri pada Allah, pada jalan mendekatkan diri kita pada Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.